mengatakan bahawa jalan di Batu Mawu akan dibuka semula. Dan arahan ini telah pun dilaksanakan pada pagi ini dan kita boleh lihat bahawa aliran trafik berjalan dengan lancar. Tidak ada sebarang masalah tertimbun. Tentu apa yang berlaku semalam adalah suatu kesesakan trafik yang paling teruk dalam sejarah negeri Pulau Pinang. Dan selepas melihat keadaan pada waktu puncak, iaitu keadaan pada waktu pagi, dan selepas itu keadaan pada waktu petang, di mana tidak ada sebarang penambahbaikan, maka kerajaan negeri telah buat keputusan segera bersama dengan JKR Dato' Hasnur yang telah setuju bahawa kita menghentikan cadangan ini dan membuka balik dan membuka semula jalan di Batu Mawu. Arahan ini akan tetap dijalankan, tapi buat sementara waktu ini, kerajaan negeri pun amat bimbang tentang keselamatan apabila kerja-kerja konkriting diadakan di atas pen di kawasan Batu Mawu. Dan oleh itu, untuk waktu ini, kerajaan negeri pun telah arahkan bahawa kerja-kerja untuk membina atau membuat konkriting ke atas pen ini tidak boleh dijalankan sehingga satu penilaian bebas yang dijalankan oleh jurutera perunding yang akan dilantik oleh pihak kerajaan negeri, tetapi kosnya dibiayai oleh UEM. Hanya selepas penilaian mereka siap dan diduruskan oleh jurutera perunding yang dilantik oleh kerajaan negeri, baru kerja-kerja konkriting boleh dijalankan. Dan UEM hanya dibenarkan untuk menjalankan kerja-kerja untuk kawasan di mana atau untuk tempat-tempat bahagian-bahagian di mana tidak ada sebarang konkriting, iaitu kerja-kerja apa yang kita sebut sebagai kerja-kerja susulan, follow up, di mana konkriting dah siap, mereka hanya buat kerja-kerja susulan di mana risikonya adalah amat rendah ataupun tidak ada sama sekali. Tapi bila konkriting dijalankan di atas span, dan saya rasa semua tahu bila saya sebut tentang span ini, ini adalah sesuatu yang amat membimbangkan. Kalau kita sebut ini sebagai satu span, dulu bila ada itu tragedi yang berlaku, kereta lalu, dan bila kereta lalu itu span jatuh dan menghimpit kereta membunuh seorang pemandu. Tapi apa yang akan dilakukan sekarang di Batu Mawu ialah ia selari dengan semua kereta yang melalui jalan ini, iaitu semua kereta, bukan sahaja satu sahaja, semua kereta bila span ini dibina, semua kereta ada selari. Nah, kalau span ini jatuh, bukan satu biji kereta sahaja, mungkin puluhan, ratusan kereta akan terlibat. Nah, ini yang amat membimbangkan pihak kerajaan negeri. Itu sebab kerajaan negeri mengambil keputusan sebelum ini untuk menerima cadangan daripada pihak UEM dan JKR untuk menutup jalan atas isu keselamatan. Tapi kalau melihat keadaan semikian, ini nampaknya tidak dapat mengawal keadaan trafik sehingga menyebabkan trafik jam yang paling teruk dalam sejarah Pulau Pinang. Pada saat ini kita balik ke cadangan asal dan kita nak lihat sekiranya konkriting diadakan, adakah itu kawalan-kawalan keselamatan, risikonya dapat dikurangkan seberapa yang boleh. Risiko masih ada. Risiko, kalau tak mau risiko, kena tutup jalan. Inilah satu-satunya cara untuk pastikan tidak ada sebarang risiko langsung. Even eliminate the risk, the only way is to close the road. Tapi kalau kita tak mau tutup jalan, kita lihat macam mana kurangkan. Cuma pun ada risiko, tapi kita hendak kurangkan ia. Nah, itulah sebabnya saya telah minta itu pihak JKR dan itu UEM untuk hantarkan safety audit plan untuk dinilai dan disemak dan mesti diluluskan oleh jurutera perunding yang dilantik oleh kerajaan negeri
tapi kosnya akan dibiayai oleh dia. So, inilah yang kita akan lakukan. So untuk buat sementara waktu, power UAM telah pun, JKR telah pun nampak rakyat bahawa mereka pun tak boleh benarkan keadaan seperti ini dibiarkan begitu saja. Kerja-kerja susulan untuk bahagian yang siap mesti dijalankan juga supaya tidak ada apa-apa itu masalah. Dan kerajaan negeri telah setuju untuk membenarkan mereka buat kerja-kerja susulan, tapi bukan untuk konkriting, bukan untuk kas in situ. Betul tak? Bukan di situ, bukan untuk konkriting, tapi untuk kerja susulan di bahagian yang telah siap. So di mana risikonya kita boleh cakap tak ada langsung. Dan oleh itu pihak kerajaan negeri telah setuju. Dan hari ini pada asalnya kita nak buka 24 jam, tapi hari ini atas permintaan daripada JKR, pihak kerajaan negeri setuju bahawa jalan di situ hanya akan ditutup pada jam 11 malam hingga 5.30 pagi. So saya rasa masa itu tidak ada banyak kereta lah. Dan ini membolehkan mereka buat kerja-kerja susulan ke atas bahagian bahagian yang terakhir. So saya hendak tegaskan bahawa kita hanya benarkan jalan tutup hanya untuk buat kerja-kerja biasa atau kerja-kerja susulan kawasan untuk bahagian-bahagian yang siap di antara pukul 11 malam hingga 5.30 pagi. Untuk masa-masa lain, jalan buka. Dan bila jalan buka, tidak ada kerja-kerja yang akan dijalankan. Dan JKR akan pastikan UAM akan bersihkan jalan selepas mereka buat kerja supaya ini jalan adalah dalam keadaan elok dan selamat. Ini adalah keutamaan untuk kerajaan negeri pula. So untuk bahagian itu middle span yang amat kritikal sekali, kerajaan negeri tidak akan benarkan sebarang kerja dilakukan sehingga itu penilaian dibuat oleh jurutera perunding tentang perancangan atau plan keselamatan audit telah pun dibentangkan dan diluluskan oleh jurutera perunding, jurutera yang dilantik oleh kerajaan negeri. Saya rasa itu yang saya nak sampaikan. Ada apa-apa soalan? Kalau tiada, kalau the cars are in parallel. So, and it's big, it's 4 lane, 14,000 tons, no joke. 14 times. 14 kali ganda itu struktur yang runtuh 2 tahun lepas. So, it's a very massive structure. As I said, it will be as long as it takes. Before I think you ask question, we ask the professional to say a few words, at least brief. Cadangan kita, iaitu berbalik kepada cadangan asal, iaitu berkira partial portion. Partial portion melibatkan the special spec, di mana seperti yang Ahmad Bohman ada katakan tadi bahawa risiko dia amat tinggi kerana beban yang itu berat, about 6,000 ton, dan kita khawatiri semasa penyanaan dia akan runtuh dan sebagainya. Untuk itu, di mana yang Ahmad Bohman tadi telah setuju, di mana 390 meter special spec stock order shall be issued. Ini to say, after the submission of the safety plan to kerajaan negeri, selepas diluluskan dan aku diluluskan, barulah kita mula kerja yang berhormat. Ia melibatkan 3 span, di mana melibatkan 96 segments, di mana segmen yang paling berat seperti yang ternyata tadi adalah 6,000 metric ton. Jadi untuk kerja-kerja yang lain di mana yang Ahmad Bohman telah bersetuju untuk diteruskan untuk kerja susulan, di mana bahagian yang beam telah di-launch, di mana tidak melibatkan kerja concreting, namun ini kan melibatkan kerja pada part wall, kerja susulan, furniture dan sebagainya. Saya mengucapkan terima kasih kerana yang Ahmad Bohman membenarkan kita teruskan. Kata sekarang ini, semasa tempoh partial closure, di mana jalan yang akan ditutup daripada pukul 11 sampai 5.30, dan pihak UNM akan menyatakan kerja-kerja yang tidak melakukan risiko tinggi dengan Ahmad Bohman.
Jadi besok insyaAllah pihak UM akan mengumumkan strategic plan kepada pihak yang berhormat untuk diberi pertimbangan. Dan selagi tiada pertimbangan daripada kerajaan negeri, there shall be no work done under the 390 meter plan. Dan itu saya ucapkan terima kasih Tuan Yang Amat kerana berhadir, di mana kita nak siapkan projek ini. Selagi projek ini tak siap pada bulan Januari, kita akan mengalami masalah. Jadi saya bersyukur di mana state government is concerned about the safety and also the well-being of the rakyat, di mana kita nak pastikan bahawa smooth road traffic dan sebagainya supaya tidak melibatkan gangguan lalu lintas sebagainya. Terima kasih banyak. Ada apa-apa soalan? Kita selalu menyemak dan juga menilai keadaan mengikut perkembangan terkini. Dan bila kita lihat bahawa keadaan tidak bertambah baik, maka kerajaan negeri telah buat keputusan segera. Dan aspek ini, saya dalam semalam sentiasa berkomunikasi dengan jurutera-jurutera saya dan juga kepada Dato' Hasnud dan juga kepada pihak-pihak lain. So, we are in constant touch. Kita selalu menghubungi, saling hubung menghubungi untuk melihat macam mana keadaan ini dapatlah diperbaiki. Dan bila saya lihat bahawa keadaan pada waktu petang, waktu pagi, ya, teruk sekali. Dan itulah sebab semalam saya pun sangat marah dan tidak puas hati mencerminkan kemarahan rakyat Pulau Pinang. Dan harap bahawa keadaan akan bertambah baik pada waktu petang. Tapi malamnya tidak bertambah baik. Itulah sebabnya saya buat keputusan bahawa kita harus batalkan program tersebut kerana memang dia dah gagal. Nah, seperti yang saya sebut dalam tweet saya, beberapa langkah tidak dilaksanakan. Nah, oleh sebab itu, kita balik ke itu cadangan asal dan itu jalan dibuka. Memang semalam bila kita buat keputusan itu pun agak lewat, tapi saya percaya rakyat atau pengguna jalan raya bila dia lihat jalan itu buka, dia tentu akan gunakan jalan itu. Dan saya rasa apa yang berlaku hari ini semua telah pulih ke keadaan biasa dan normal. So, saya rasa bila kita buka jalan, semua akan tahulah, dia hanya akan gunakan saja. Dan sekarang dari social media banyak pun akan sebarkan maklumat. Perkara lagi yang amat berhormat, di mana kontrak ini saya sebagai SO, walaupun yang amat berhormat telah pun membuat kenyataan bahawa top work ada been issued, saya mengikut prosedur kontrak akan mengeluarkan surat juga kepada Pak UM untuk isu stop work, so that tidak ada isu kontrak akan timur. Ini terpulang kepada pihak JKR. So, tapi sekarang untuk pihak kerajaan negeri ialah keutamaan ialah tentang bukan sahaja keselesaan pengguna-pengguna, tapi keselamatan mereka. Dan saya harap bahawa ramai yang telah itu membangkitkan kebimbangan bila mereka melihat span yang begitu tinggi ini. Dan saya rasa semua boleh faham betapa pentingnya dan betapa seriusnya kerajaan negeri meletakkan isu keselamatan rakyat atau pengguna jalan raya dalam kes ini. Kita akan tutup. Kita akan tutup supaya mereka boleh buat kerja-kerja biasa dan kerja susah. Kalau kita biarkan pun tak boleh. Dia sendiri akan jadi bahaya kalau berterusan. So itu pun harus dilakukan. Tapi pada waktu 11 malam hingga 5.30 pagi, saya rasa tak banyak cerita. So ini tak akan jadi masalah. Yang penting ialah bila itu middle span akan macam mana ia dibuat dan dibina. Nah, ini penting kerana projek ini penting
untuk menghubung jabatan kedua ke jalan utama ke Pulau Pinang, ke kawasan bandaraya Pulau Pinang. Itu ini penting. Nah, ini kita saya rasa semua mau kerja-kerja ini siap dengan masa yang paling singkat. Tapi mesti sama. Mesti sama. Tentu ada berbagai pihak yang akan yang telah buat kritikan. Tapi kita kena faham ini adalah projek federal. So kerana ini projek federal ada dia punya cara. Dan itulah terpulang kepada pihak kerajaan pusat. So ini projek federal. Dalam aspek ini kerajaan negeri hanya ada input dari segi keselamatan. Nah, ini merupakan priority dan keutamaan kerajaan negeri. Tentang perkara-perkara lain, saya rasa itu di luar bidang kuasa kerajaan negeri. Penutupan jalan 11 sampai 5 pagi. 5:30 pagi. Daripada hari ini sehingga daripada malam ini. Sehingga? Sehingga saya nak sehingga kerja siap lah. Sehingga kerja siap. Sekarang masa utama ialah tentang konkritik. So, middle span. Yang saya sebut tadi, kereta-kereta akan lalu selari dengan itu konkritik. Itu yang paling membimbangkan kerajaan negeri. Dan oleh kerana kita tak mahu sebarang risiko, itu sebab pihak kerajaan negeri terima cadangan daripada JKR untuk tutup jalan. So, bila kita buat itu oleh plan, tentu masih ada risiko. Tapi kita nak kurangkan seberapa kecil boleh yang boleh. Ha, itu penting. So itulah saya rasa rakyat boleh faham isi hati kerajaan negeri dan pastikan keselamatan semua pengguna jalan raya. Yang berhubung, berhubung dengan kesesakan lalu lintas yang berlaku di mana apabila kita menutup jalan, we have to provide alternative route. Berdasarkan kajian kita di mana existing road can only cater up to 4,000 PCU, passenger car unit, di mana traffic yang masuk is about 8,000. So, sekiranya kalau kita buat full closure, I think we already anticipated the problem. That's why saya amat bersyukur di mana yang amat setuju go back to the partial so that we will localize the problem dekat construction area di mana ia tidak melibatkan situ mana yang berlaku sebelum ini melibatkan tempat lain. That's the reason why yang amat berlaku di mana beyond our control because the traffic volume, the road is over capacity. Cuma saya nak clarify sikit pasal stop order tu sebab kami di Hujan ni banyak persoalan mengenai stop order tersebut. Cuma yang saya nak clarify di sini bahawa stop order ni bukanlah melibatkan kemalangan di site ataupun di tapak bina. Ianya ada pada pemahaman kami adalah untuk untuk kita buka balik trafik tu kepada awam, kita perlu satu penilaian bebas memastikan bahawa struktur tu selamat untuk pihak awam lalu di bahagian bawah dia. Cuma yang itulah saya nak ini rasa secara preventif lah ya. Kerana sebagai satu langkah pencegahan, kerana ada rekod 2 tahun lepas ya. Di mana ada satu kes kemalangan tragedi di mana seorang terbunuh apabila itu struktur runtuh dan jatuh. So oleh itu saya rasa memang ada rekod sedemikian. Itulah sebabnya memang untuk memastikan keselamatan maka ini stop work order telah dikeluarkan. Dan saya rasa pihak kerajaan negeri kita punya keyakinan pun agak goncang sikit, agak goyang sikit. Kerana kalau traffic diversion plan pun tak boleh buat dengan baik, ini lagi penting. Struktur yang dibina ni lagi penting, lagi kritikal. So itulah sebabnya kita kena lebih berhati-hati. Kalau traffic diversion plan tak boleh buat, ini lagi besar, macam mana kita yakin dia boleh dibuat dengan teratur dan selamat. So itulah sebabnya kita nak nak impress, nak tekankan betapa pentingnya struktur itu selamat dan mengikut piawaian antarabangsa yang telah ditetapkan. Kerana memang kerajaan negeri tak mahu lihat berulang lagi tragedi yang berlaku 2 tahun lepas. Okay. Cuma nak tegaskan balik di sini, stop work order mean to say the special span only. Yes. Special span only work as seperti biasa di mana dia perlu ke 11 sampai 5.30 yang mengumumkan. It's the special span where concern of safety here.
orang kata emphasize yeah. the state government. Pasalnya dah stop order semalam. Tapi hari ini selepas permintaan daripada Dato' Hasnul, itulah sebabnya kita telah longgarkan sikit stop order. Masih jarang tapi dibenarkan kerja-kerja biasa di atau kerja-kerja susulan di bahagian-bahagian yang sudah siap. Tapi dekat itu special span dan 390 meter kan, itu tidak boleh dijalankan demi keselamatan pengguna jalan raya. Okay. Saya pun nak ucapkan itu, pihak polis pun ada bantu semalam. Saya pun nak ucapkan terima kasih, tapi saya rasa dari segi volume, dari segi rancangan memang anggota tak cukup, orang tak cukup, semua tak cukup. Tapi saya rasa hari ini lancar kan. Saya pun nak menjemput ahli parlimen kawasan Bayan Baru yang masih berizin, nak berikan sedikit pandangan. Dan kami telah buat persiapan dan juga kerjasama daripada UNJKR dan sebagainya. Sebenarnya ada satu dialog yang dirancang esok, malam esok. Saya rasa itu boleh dibatalkan memandangkan perkara telah selesai. Dan pending ada, kalau ada perkembangan baru, barulah kerajaan negeri boleh buat dialog dan seterusnya engagement dengan rakyat. Okay. Itu saja. Terima kasih. So I think this problem, this issue is, so there will be no more daily press conferences at 12 o'clock for the next 1 week lah. Dan saya dah cakap bahawa kita nak bagi update, tapi selepas lihat apa yang berlaku semalam petang, pada petang semalam, saya rasa inilah sidang akhbar yang terakhir lah. Kecuali ada apa-apa pengumuman yang kita nak buat.